guys, my name is Colin Nizam dan welcome back to Botak Syndicate Channel. So, hari ni kita ada something yang sweet. Okay, something yang saya tak pernah buat dan tak pernah rekod dan tak pernah keluarkan di YouTube ni, iaitu kita nak bakar untuk baju. Selalunya kita bakar untuk gun. Tapi kan, sebenarnya kan, saya tak boleh lah. Okay. Kita ada new event yang di mana event ni saya memang minat gila dengan dia punya baju dia. Okay. Jadi nak tunjukkan korang baju mana yang saya nak. Saya nak... Oh, ada video! Oh yes, this! This is the baju that I want! This is the baju that I like! Aha, tam tam tadam tam tam. Okay, ni pelawar, ni pelawar. Sexy ni baju ni. Very nice. Oh, mantap! Oh, mantul! Okay guys, so macam ni, sebab kalau korang perasan, diorang dah start, apa, Tencent dia dah bagi review baju ni sejak PMGC hari tu. So, saya pun dah tahu dah. Lepas tu kalau korang tahu, jalan cerita dia, kan, untuk event runic ni, dua ni, King Regal. Tak salah mana, King Regal. Ni, oh, Regal Overlord ni dengan Queen. Hai. Dengan Queen of Riches ni, diorang ni tengok, diorang jumpa dunia kita. Lepas tu diorang, yang jahat ni, yang jahat ni tak salah saya. Mana yang witch ni? Yang witch ni, ni kan, enchantress ni, dia ni yang campak runic power ke dalam Erangel. Itu cerita dia. Lepas tu yang baju putih ni, okay, Lord of the Waste set ni, dia sebenarnya dulu adalah team yang baik, yang queen dengan king tu. Lepas tu dia, tu lah dia, perempuan yang macam jahat-jahat sikit je terus jatuh hati. Apalah kan? So macam tu lah cerita dia. Okay, so saya nak sebenarnya, untuk pengetahuan korang, saya memang nak yang king ni. Saya memang suka gila bulu-bulu ni. Bulu-bulu ni nampak ni. Nampak ni dia bergerak-gerak. Bulu-bulu kat badan dia. Okay, so kita cuba untuk dapatkan. Tapi untuk korang tahu, kita punya UC tak banyak. So, tengok kalau kita terdapat set yang warna putih, terpaksa lah ambil warna putih. Saya tak boleh memilih kan mana kita dapat, itulah yang kita dapat. Okay, tak apa. Apa-apa pun kita try. Bismillahirrahmanirrahim, kita akan cuba guys. Okay, kita akan cuba. Jangan terkejut, doakan. Kalau kita dapat, kita berhenti terus. Tak payah bazirkan kita punya UC. Alright, okay. Ayo. So dia akan bagi bahan-bahan macam ni. Okay, kita pakai. Guys, baru 2 kali spin guys, kita dah dapat. Okay, tapi yang saya tahu, kalau lucky spin ni macam ni, bila korang dapat barang, kita akan boleh tukar kepada dia punya ni. Yang apa ni, diamond-diamond ni, untuk kita tukar dan redeem set dia. Bunyi dia. Oh tu ya, dapat yang luck esok. Ini perlu. Hai, takkan tak dapat-dapat lagi. Ini bagi barang satu kok. Satu, dua, tiga. Baik, tak dapat lagi. Tak dapat lagi. Oh, luck draw satu. Nampak. Macam mana ni? Selalunya dah dapat mitik. Oh, dia berhenti. Boleh tahan. Kita bakar lagi guys. Okay guys. Oh my god. Draw satu. Let's go. Dia bagi balik duit. Boleh tahan enggak? Okay. What?
Eh, kita dah pakai berapa ni? Kita dah pakai 10,000 guys. You see? Lagi. Lagi. A few inches later. Draw, draw. Ni apa ni? Oh, kita dah dapat helmet dia. Wah. Aduh, kita dapat nanya perempuan ni. Masuk lagi kita nak tukar baju dia yang laki tu, yang king. Adakah saya akan tukar pilihan? Ah, tidak. I don't want a girl. I don't want a girl. Ah! I don't want this. Let's go, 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 let's Sabar, sabar, sabar. Bawa tenang. Dia kena bijak main benda ni. Aduh, dapat pen. Okay. Tak apa, tak apa. Bawa tenang, bawa tenang, bawa tenang. Time draw tu kita akan dapat 30. Come on. Can do this. Haa, dia dapat. Haa, 30. Sabar, bawa tenang, bawa tenang. 2 hours later. Dapat kepala dia. Tak nak. Nak king. Kenapa bagi yang perempuan ni? Tak nak yang perempuan ni. Relax guys, relax. Satu, dua. Oh, dapat 70% discount. Okay. Okay, draw 18. Nampak? 18 UC je draw. Okay, skip. Okay guys, okay. Sekarang ni kita dapat 50. Oh, alo. Buano pret, kalau bereh dale. Hidup jangan mudah stres. Okay guys, so kita tak dapat apa yang kita nak. Okay, tapi nampaknya kita ada jalan untuk kita cuba dapatkan juga. So kita akan top up. So okay guys, so kita dah pun top up balik dan kita akan sambung. Yes. Dah. So tambah 10. Tu. 2. Diamond crystal. 30. Yang kita nak. Ada baru. Okey. Dapat kepala balik. Yes. Okay guys, okay guys. Come on. Tension, come on. I need this. Dapat lagi. Okey, jom. Tengok apa ada. Come on guys, come on, we can do this. BP, 15,000, pakai BP lah, cok. Benda percuma baik pakai BP, ya. Ayuh. Oh, kepala dapat. Okay, relax. Chill. Okay, kita 700. Badan dia 600. Kita dah boleh claim, tak ada hal. Tapi alang-alang, kita kena ambil beg dia tu, 300. Okay. Lagi 286. Kita cuba. Okay, draw satu. Okay, dapat lagi. Okay. Legendary, tambah lagi luck. Lagi satu legendary. Tambah lagi. Okay. Ayuh, asyik dapat ni je. Come on. Lak. Come on. Ayuh.
800. Oh, sikit lagi, sikit lagi. Haa, dapat dah. Dapat dah, guys. Dia draw je, 10. Last. Alak. Okay, jom kita dapat ni. Dapat ni lagi. Okay, dah guys. Cukup, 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 cukup. So, disebabkan kita dah ada badan dia. Oh, kita nak bag. Kita nak regal. Okay, so. Okay. Basically, saya dapat dua. Yang ni, saya tak larat lah. Saya tak larat nak. Nak apa kata? Nak bakar lagi. Yes, ni. Haa, ni. Itu dia, itu dia. Haa, bau mantul. Habis. Habis. First time. So guys, sebenarnya guys, jangan bakar untuk baju. Tak berbaloi langsung. One hour later. Watch out. Watch out! Mark the location. Mark the location. Yeah. Lawan kiri pak. Ya Allah, ada dua ni. Yang ni sikit dah ada. Tapi dia tak ada dua. Ya. Saya tak sampai baling. Ya, kat sini. Watch out. Cute lah dia. Ya. Pokok ni macam dua lah. Ya, no, depan saya. Depan saya. Depan saya. Ya, aku tu tengok. Haa, buat apa buat. Mana? AWM tu ke awak nak tadi? Haa. Oh, sana. Ya Allah. Ni, pokok ni. Watch out. Yang dia. Ah, tu. Dia cari awak lagi kat sana. Nak juga pakai. Ya, tok sel lah ya. Ah, tu. Tu dia prone. Dia prone. Okay
Okay guys, itu sahaja untuk video kita kali ini. Harap korang berikan like banyak-banyak sikit sebab dia boleh bantu untuk growkan channel ni dengan lebih cepat. Okay? Okay, so guys, jangan lupa juga untuk subscribe kepada channel ni sebab kita keluarkan video baru berkaitan PUBG setiap minggu. So, saya harap saya jumpa anda di video akan datang. Bang, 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 bang!